Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, kita teruskan minggu yang ketiga. Ketiga kita ada topik 2, iaitu topik thermochemistry. Okey, kalau kita tengok topik thermochemistry ni, kita ada 4 subtopik. Okey, untuk first hour kita akan cover 2.1 dan 2.2 Tutorial jam pertama kita kena cover 2 subtopik daripada chapter 2, iaitu 2.1 dan 2.2. 2.1 untuk non face to face dahulu. Kita cover 2.1 concept of enthalpy. Okay. So ada 4 subtopik. Kita akan cover 2.1. Okay, tengok kita punya 2.1 ni sedikit overview yang Madam dah sediakan. Okay, 2.1 kita mesti faham mengenai endothermic and exothermic reaction. Actually, orang belajar masa SPM. Dalam topik 1.3 pun kita dah belajar sekali. How to sketch the energy profile diagram for the endothermic and exothermic reaction. And then kita kena tahu pasal standard condition of reaction. Kita ada 2 keadaan tindak balas. Sama ada condition of reaction enthalpy or standard enthalpy. Sebenarnya sama je. Enthalpy dengan standard enthalpy ni sama. Yang bezanya bila kita ada standard enthalpy, standard perkataan ni mesti at standard condition. Enthalpy dan standard enthalpy sama maksud, sama sistem, sama condition. Cuma yang bezanya adalah standard enthalpy occur at standard condition. What is mean by the standard condition? Iaitu 25 degree Celsius for the temperature and 1 atm for the pressure. So if the question asks for the standard enthalpy, maksudnya pelajar kena faham benda tu berlaku pada 25 degree Celsius and 1 atm. Boleh And then kita kena belajar definition bagi 6 tindak balas, iaitu tindak balas formation. Kita akan belajar definition for the different enthalpies. Okay, different enthalpies depend on the different reaction, iaitu formation. Yang pertama, yang kedua combustion, ketiga atomization, keempat neutralization, kelima hydration, keenam solution ataupun dissolution. Okey, ni semua kena faham definition, kena hafal dan faham. Kena memorize and understanding. Kalau setakat hafal je tak faham pun tak boleh. Dia mesti faham dan hafal dan faham. Sebab apa? Sebab awak akan writing the equation from the definition. Kalau awak tak faham dan tak hafal, macam nak tulis persamaan? Topik 2 dia tak akan bagi persamaan kimia. Okey? Dia akan nyatakan sahaja formation ke combustion ke apa bla bla bla. Yang penting pelajar mesti faham cara nak tulis equation. And then how to write the thermochemical equation. Kena faham what is mean by the thermochemical equation. Kalau chemical equation kita just tulis reactant and product. Betul tak? Kalau thermochemical equation maksudnya reactant menghasilkan produk. So kena nyatakan, kena state the delta H, iaitu change in enthalpy involved for this reaction berapa? Kilojoule per mol ataupun kilojoule. Itu beza chemical equation dengan thermochemical. Thermochemical equation mesti including the enthalpy involved for the reaction. Okay. Ini kita revise balik. Endothermic and exothermic reaction. Okay. Enthalpy H. What is mean by the H? Okay. Enthalpy symbol dia H is used to quantify the heat flow into or out the system. At constant pressure process. So kita nak tengok sesuatu sistem tu dia punya haba keluar ataupun masuk dalam sistem. Kalau dia keluar maksudnya heat release. Kalau keluar dia heat release. Kalau dia heat flow into maksudnya absorb heat. That's why kita ada endothermic maksudnya heat flow into the system. So absorb heat. Kalau heat flow out, so maksudnya adalah exothermic reaction, which is the reaction release the heat from the system to the surrounding. Dia vice versa. Okay, and then enthalpy is an extensive properties. Madam, what is mean by the extensive properties? Okay. Extensive properties means that the magnitude depends on the amount of the substance present. Nilai enthalpy, iaitu nilai delta H awak bergantung kepada kuantiti yang wujud. Kalau ada banyak kuantiti yang kita gunakan, so banyaklah tenaga yang
digunakan ataupun dibebaskan. Macam awak berlari, kalau lagi jauh awak berlari, lagi banyak tenaga digunakan. Betul tak? Sama juga dengan kita punya konsep enthalpy. So, the magnitude of the enthalpy depends on the quantity of the substance ataupun amount of the substance. So, yang ni nanti Madam akan terangkan dengan cara kita akan buat problem solving. Extra question 1 and extra question 2. Kita akan buat 2 soalan kat sini. Macam mana nak tentukan ni? And then tengok, enthalpy change, the symbol is delta H. Delta refer to the enthalpy change ataupun difference in enthalpy, iaitu enthalpy of product and enthalpy of reactant. Delta H equals to H product minus H reactant. Ini dah belajar masa SPM dan Madam dah terangkan juga masa dalam subtopik 1.3 untuk drawing the energy profile diagram. Kita revise balik sahaja dalam topik 2. Okey, seterusnya ni cara sketch the energy profile diagram for the endothermic reaction. Madam ajar kan kenapa bentuk macam ni. Enthalpy for the reactant lower or smaller than enthalpy for the product. Kalau dia endothermic reaction, vice versa lah. Maksudnya, enthalpy for the product is less than enthalpy of the reactant. That's why delta H dia negative value. Ni just kita revise balik je slide ni. Tengok pula, thermochemical equation. What is mean by the thermochemical equation? Okay, thermochemical equation is the equations that show the enthalpy changes as well as the mass relationship. Mass relationship ni maksudnya depends on the quantity or amount of the substance present. Okay, sebagai contoh, okay, delta H awak ada 2 benda yang penting. Yang pertama sign, sama ada positif atau negatif. Kalau positif maksudnya dia endothermic reaction. Kalau negative value maksudnya exothermic reaction. Okey, sebagai contoh, example kat sini dia bagi. Tengok first equation dahulu. First equation, 2 mole of water liquid produce 2 mole of hydrogen gas and 1 mole of oxygen gas. The delta H involved is positive 572 kilojoule, which is refer to the endothermic process. What happened to the enthalpy change when we reverse the reaction? Tengok persamaan yang kedua. Second equation, okay, kita dah ada 2 mole of water as the product. Tadi masa first equation, 2 mole of water as the reactant. Kali ni 2 mole of water adalah pada bahagian product. While manakala kita punya product 2 mole of hydrogen gas and 1 mole of oxygen gas act as the reactant in the second equation. Nampak tak kita dah buat reverse the equation. So what happened to delta H? Quantity remain unchanged. Okay, dia punya nilai masih lagi kekal 572. Yang berubah apa dia? Yang berubah adalah sign dia. Kalau forward tadi positive value of endothermic, kita reversekan persamaan. Yang penting quantity 2 mole, 1 mole, 2 mole of each species masih lagi sama. So, nilai sama, cuma kita ubah sign sahaja. Okay? So, dia akan jadi exothermic reaction if we reverse the reaction and vice versa. Kalau dia bagi negatif, so kalau kita terbalikkan dapat positif lah. Okay. Yang kedua, the delta H involved mesti depends on the magnitude of the delta H, which is this one based on the stoichiometry. Yang penting persamaan awak mesti balance persamaan lah. Balance equation. Kalau awak punya persamaan equation balance, so tak ada masalah nak tentukan delta H awak. Sebagai contoh, tengok persamaan A. Persamaan A awak, 2 mole of hydrogen gas react with 1 mole of oxygen gas produce 2 mole of water vapor or water liquid, betul? The delta H involved is negative 572 kilojoule. Tengok persamaan B awak. Okey, persamaan B. Apa beza dengan persamaan A awak? Reactant produk sama kan? Reactant dia masih lagi H2 gas, oxygen gas. And then the product pun masih sama lagi. H2O liquid, H2O liquid. Tapi what is the difference between the equation A and equation B? Yes, the mole stoichiometry dia. 2 mole become 1 mole. 1 mole become half mole of oxygen. And then equation A, 2 mole of water become 1 mole of water. Nampak tak? Equation A divide by 2 akan dapat equation B.
Faham? Saya ulang balik Equation B tu kita dapat, we obtain from equation A by divide by 2 for each species. That's why lah, the value of the delta H here, kita kena divide by 2. Sign tak berubah sebab sign dia masih lagi reactant H2 dapat reactant H2. Oksigen. Produk dia masih lagi water liquid. So, sign masih kekal tapi nilai yang berubah sebab kita dah ubah stoichiometry from the balance equation. Boleh? Okey. Sebagai contoh, kita tengok. Okey, satu lagi ni. Quantity of energy is proportional to the quantity of the reaction. Ni lah, betul lah tu kan? Kalau awak punya quantity tenaga banyak, maksudnya kuantiti bahan tu banyak. Kalau kuantiti dia sikit ni kan dia dijadikan bahagi 2. That's why lah nilai delta H kuantiti energi kita dah berkurang. So, seterusnya tengok soalan contoh extra question 1. Ni Madam sediakan khas untuk you all buat sama-sama dengan Madam. Okey, cuba tengok soalan yang pertama ni. Okey. So, kita kata 1 mole of graphite carbon react with 1 mole of oxygen produce 1 mole of CO2. The delta H not F. Madam, apa maksud tanda ni? Not ni refer to the standard condition. Okay. Delta H adalah change in enthalpy. Enthalpy change. F kat sini maksud dia apa? Formation. So, ini adalah nilai enthalpy formation of CO2. Okay. Sebenarnya ini adalah standard enthalpy formation of CO2. Sebab dia dalam sini simbol dia F. F ni represent formation. Not kat sini standard condition. Boleh Okay, so dia bagi kat sini, the standard enthalpy formation of the CO2 is the negative 393.5 kJ per mole. The question asks to determine the value of heat change for each of thermochemical equation. Okay, so tengok soalan A dahulu. Soalan A awak dia kata 6 mole of carbon react with 6 mole of oxygen produce 6 mole of CO2. Okay, so maksudnya kita comparekan soalan A kita ni dengan provided data. Provided data kita, cuba kita comparekan. Reactant produk sama kan? Masih lagi reactant carbon, oksigen. Dan produk dia adalah CO2. So, same with the provided data. Okay, yang beza dia apa? Mole konsep dia iaitu 6 mole of each species. So, maksudnya nilai ni, perlu tak kita reversekan the sign? Sign dia masih lagi negative value. Okay. Tapi sekarang ni kita punya nilai dah darab 6. 393.5 darab 6. Kenapa sign dia masih kekal? Sebab reactant dan produk tak reverse. Masih lagi pada kedudukan yang sama. Darab 6 sebab dia dah ada 6 mole from 1 mole of each species. So, tekan kalkulator awak. Dapat berapa nilai? Dapat negative 2,361 kilojoule. Unit kilojoule sahaja. Madam, kalau saya buat kilojoule per mole, salah ke betul? Salah. Kena faham ya, unit dia kilojoule sahaja. Madam, tak faham. Tak apa. Sekarang ni awak terima dulu cara kiraan ni. Tentukan unit, nanti dah belajar definition. Baru Madam akan terangkan unit ni kenapa kilojoule, bukan kilojoule per mole. Kita akan tentukan unit based on the definition. Nanti tengok second part of video. Second part of video from the definition baru kita akan tentukan unit dia. Ni awak terima dulu. Kalau pelajar tulis ni kilojoule per mole salah. Mesti kilojoule. Soalan bagi kilojoule per mole tapi jawapan kita kilojoule sahaja. Okey? Okey, tengok soalan B. Soalan B. CO2 gas produce C and oxygen. Mole konsep dia ataupun stoichiometry dia masih lagi 1 mole. Tapi apa beza dia? Kita reverse kan reactant dan produk. So, delta H kali ni adalah sama dengan positive 393.5. Okey, nilai tak berubah tapi sign dia berubah. Unit dia kilojoule per mole. Boleh? Okey? Cara tentukan unit nanti saya akan ajar dalam second part of the video.
untuk first hour non face to face awak ni. Okey, seterusnya tengok pula soalan C. Kenapa kat sini salah pula saya punya soalan C? Okey, CO2 gas menghasilkan C graphite and oxygen gas. So, kita punya reactant dan produk dah terbalik dengan soalan atas ni. Betul tak? So, bila dia punya delta H mestilah positive sign. Okey, mesti positive sign. Sebab kita dah reverse kan reactant dan produk. Okey, and then tengok mole ataupun stoichiometry dia. Stoichiometry di sini kita ada, okey, kita ada berapa kat situ? Kita ada 1/3 CO2, 1/3 carbon and 1/3 oxygen. Maksudnya, kita kena ubah nilai tu iaitu 393.5. Sign masih sama darab dengan 1/3. Sebab dia punya mole stoichiometry adalah 1/3. Akan dapat positif 131.17 unit kilojoule sahaja. Bukan kilojoule per mole. Okey? Boleh? Okey. So, sekarang ni, tengok betul-betul cara tulis Madam, kenapa kita punya simbol jawapan bukan delta H not F? Kenapa tinggal delta H sahaja? Sebab persamaan yang kita dah tanya ni, soalan A, soalan B, soalan C ni bukan refer kepada formation process. That's why lah simbol dia delta H, bukan delta H not F lagi. Delta H not F ni hanya untuk formation, iaitu provided data awak ni. Alright. So, itu soalan pertama. Tengok soalan. Okay, soalan kedua ni. So, sikit lah. Based on the above thermochemical equation, determine the value of the heat change for. Okay, cuba tengok kat sini. Kita ada 6 mole of H2O, 3 mole of CO2. Comparekan dengan provided data di atas. Okay, so kita ada 2 H2O, CO2. Ni bahagian produk. Soalan tanya pada bahagian reactant. So, maksudnya awak kena reverse sign dia. Betul tak? Itu yang pertama. So, delta H awak nanti bukan lagi negative value lah. Tadi positive value sebab kita dah reverse. H2O bahagian produk. Jadi, H2O bahagian reactant sama dengan CO2 awak. Manakala CH4 awak dan O2 awak pada bahagian reactant. Tapi pada target kita, pada soalan kita adalah pada bahagian produk. So, reversekan sign iaitu dapat positif. Okay, next kita tengok pula nilai dia. Okay, dalam kita punya provided data, 2 mole of H2O react with 1 mole CO2. Produce 1 mole of CH4 and 2 mole of oxygen. Manakala, question ask for 6 mole of H2O, 3 mole of CO2, produce 3 mole of CH4 and 6 mole of oxygen. So, apa kaitan equation provided dengan soalan bagi? Sebanyak 3 kali ganda. Betul tak? Persamaan ni, mendapatkan persamaan ni dia adalah darab 3. Di mana 2 darab 3 dapat 6. 1 CO2 darab 3 dapat 3 CO2. Betul? Okey. 1 CH4 darab 3 dapat 3 CH4. 2 oksigen darab 3 dapat 6 oksigen. So, maksudnya nilai 809 kena darab dengan 3. So, sign positif sebab dah reverse kedudukan reactant dan produk. So, dapat positif 2427 unit kilojoule sahaja. Bukan kilojoule per mole. Boleh? Okey. Dan macam biasa, benda yang ada tanda positif wajib tulis. Mesti tulis positif ni. Madam, kalau saya jawab dalam periksa, saya jawab dalam periksa sama dengan 2427 kilojoule. Salah ke betul? Salah. Yang betul adalah positif 2427 kilojoule. Tanda positif tak boleh diabaikan macam awak belajar dalam topik 1. Differential rate equation awak. Negatif untuk kehilangan ataupun untuk decreasing in concentration of reactant mesti ditunjukkan. Dan juga produk positif mesti ditunjukkan untuk increase concentration. Boleh?
Okey, itu saja untuk part yang pertama. Okey, teruskan untuk part yang kedua. Masih lagi 2.1.